Hello guys, sekarang ni Nurish berada dekat Wangsa Maju. Dan kalau korang boleh tengok dekat situ, okay, kat situ nanti Nurish akan berjumpa dengan satu calon yang akan bertanding dekat Wangsa Maju ni, iaitu Ravi Suntaralingam. Dia bertanding untuk parti bebas calon P116 di Wangsa Maju. So Nurish tak sabarlah nak interview dia, jom. Okay, saya Otai Wangsa Maju, 32 tahun. Okay, rakyat warga Wangsa Maju yang dah tinggal ni lama lah, don't count yang baru masuk lah, dia tahu muka saya, kenal muka saya, dan dia tahu penglibatan saya dalam politik ni. So saya ni bukan parachute candidate lah. Konsep hilang deposit, we will find out lah. Tengok apa berlaku 19 November. Yeah. Tak tahu apa akan berlaku. We don't know, mungkin, right? Mungkin calon PKR yang hilang deposit. Manalah saya tahu. Mana tahu kan? Mana tahu. So, isu yang pertama ialah apa yang kita boleh buat untuk menaikkan gaji. So, kita perlukan paradigm shift atau cara pemikiran terhadap high value jobs. Okay, macam dalam bidang dunia kita sekarang dipengaruhi oleh teknologi. So, dalam bidang teknologi pun ada low value job dan high value job. Low value job ialah Grab driver. Grab dan Food Panda itu low value. Ada maksimum saja berapa banyak you boleh dapat pengangkutan. Tapi apa yang kita perlukan ialah melebihi itu dengan kegunaan teknologi untuk perkara-perkara yang lain, high value jobs. So, untuk buat benda ini, kita perlu satu sistem pendidikan yang lebih efektif untuk masa depan. Selain dari pendidikan, bukan semua orang boleh buat pendidikan komputer, mungkin tak boleh, tapi ada banyak yang mungkin boleh ambil peluang untuk jadi entrepreneur. Alright, so apa yang diperlukan ialah kerajaan mesti ada satu sistem untuk membuat lebih senang dan dapat lesen perniagaan dan benda-benda macam tu lah. Dan lepas itu tak payah bayar cukai selama 2 tahun untuk setiap syarikat baru. Pasar dia ada banyak tempat office atau tempat niaga kosong. Saya nampak hari itu lebih kurang 80% kosong. Dan ini kepujaan DBKL. So bila dia kosong, DBKL tidak akan dapat apa-apa pendapatan. Sewa sama tak dapat. Okay, so lebih baik dia bagi 6 bulan kepada entrepreneur free, bagi percuma. Right, so dia akan penuhkan tempat itu. So bila tempat itu penuh, orang akan pergi ke sana membeli belah. Penting dari segi pendidikan, saya ada pengalaman sendiri. Saya ada 4 sekolah refugee dekat Danau Kotala. Ada satu macam pertandingan dipanggil Technovation 2018. Dalam pertandingan itu dia kena mereka satu aplikasi mobile. So yang boleh digunakan untuk social lah, social relevance. So kita ajar mereka macam mana nak fikir secara logik, macam mana nak fahami sesuatu masalah. Dan dia membuat aplikasi ini, dan dalam pertandingan itu nasional, budak Myanmar dan Pakistan menang satu kategori. Now, saya pun terperanjat macam mana budak yang tiada kelayakan untuk pergi ke sekolah boleh buat benda ni. So saya pun rasa ini saya nak buat di Wangsa Maju juga, terutama kepada golongan dari Danau Kota atau Section 1 atau Taman Melati. Okay, memberi peluang kepada budak-budak umur 10 lah, sebab model saya umur 10, untuk buat benda ni dan tengok macam mana reaksi. Sebab kalau budak pelarian boleh buat, saya rasa budak Malaysia pun boleh buat. Apa-apa kesilapan dari era saya dan sebelum saya, apa-apa hutang dia kena beban, dia kena tanggung tau. Bukan kita dah meninggal, tapi dia kena tanggung. So apa yang penting ialah pendidikan untuk membuka benda yang patut dibuka dan menutup benda yang patut masuk penjara. Pandangan saya, kalau kamu lebih dari 60 tahun,
tak perlu bertanding lah. Tapi bila saya nampak apa yang berlaku, you know, pengkhianat yang berlaku, I said, saya akan cuba sedaya upaya saya untuk 5 tahun untuk buat apa yang diperlukan untuk memastikan negara ini pergi track yang betul. Saya tak tahu sama ada saya boleh buat ke tak boleh lah. Tapi kalau orang lain dia datang lebih baik dari saya jalan. So nasihat saya kepada orang muda, kamu penting sebab masa depan negara dalam tangan kamu. Kita orang tua ni dah buat banyak kesilapan dan membebankan kamu dalam masa depan. Jangan percaya ahli politik. Periksa latar belakang dia. Itulah nasihat saya. Sebab masa depan anak muda dalam tangan anak muda. Tamatkan kemiskinan bandar. Maju. Wangsa maju ku.